ada masa kita nak adjust-adjust tudung. Tapi bila kita pakai Carmelita tu, dia tudung tu akan nampak cantik, flowy, lawa. Dia kita dah tak perlu nak adjust. Sebab dia memang bila you pakai tu, you akan nampak elegant terus. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Dr. Iliana Betty Ibrahim. Boleh panggil saya Lana. Saya mula jatuh cinta dengan tudung Carmelita ni pada awal tahun 2018. Thank you so much kepada owner Puan Carmelita ataupun Puan Mel kerana mengeluarkan tudung yang berkualiti. First sekali sebab senang digayakan. Macam saya sangat sibuk sebab saya merupakan pengilang. Dari pagi sampai petang tu, jadi tak ada masa kita nak adjust-adjust tudung. Tapi bila kita pakai Carmelita tu, dia tudung tu akan nampak cantik, flowy, lawa. Dia kita dah tak perlu nak adjust. Sebab dia memang bila you pakai tu, you akan nampak elegant terus. Of course, saya akan rekomenkan tudung Carmelita ni kepada kawan-kawan dan saudara-saudara. Sebabnya bila dia orang tengok kita pakai cantik, dia orang tanya, eh beli kat mana tu? Secara tak langsung, semua pun akan beli kepada siapa yang di luar sana yang ingin cantik dan tampil bergaya seperti saya. Jangan lupa, belilah Carmelita.